Tahukah anda bahawa kini terdapat lebih daripada 223 dolar Amerika trilion risiko tersembunyi di bank-bank Amerika? Angka ini bukan sekadar nombor rawa atau cakap kosong, ia benar-benar wujud, tersembunyi di bawah apa yang dipanggil derivatif keuangan. Apa maksudnya derivatif keuangan? Derivatif keuangan ialah instrumen yang digunakan oleh pihak besar, bank dan syarikat untuk membuat pertaruhan terhadap pergerakan pasaran. Contohnya, bertaruh sama ada nilai dolar akan naik atau turun, atau sama ada sesebuah syarikat akan muflis atau tidak. Maknanya, ini bukan wang sebenar tetapi pertaruhan. Namun pertaruhan itu berasaskan kepada hutang dan wang orang ramai serta pelbagai aset lain. Masalahnya, perkara ini berkembang begitu besar sehingga nilai keseluruhan derivatif mencapai quadrillion dolar angka dengan 15 sifar yang hampir mustahil untuk dibayangkan. Dan inilah punca utama krisis kewangan 2008. Ingat lagi ketika ekonomi dunia hampir runtuh, bank-bank muflis dan orang ramai kehilangan pekerjaan serta rumah mereka. Kalau anda fikir selepas krisis 2008 manusia sudah belajar daripada kesilapan dan berhenti bermain api, anda silap. Derivatif ini tidak hilang, malah semakin membesar, tersembunyi di bawah lapisan formula dokumen dan istilah rumit yang sukar difahami walaupun oleh pakar. Dengan kata lain, kita sedang bercakap tentang bom jangka yang memakai sut kemas bertulis selamat. Baru-baru ini, beberapa syarikat pemberi pinjaman kereta di Amerika mula jatuh satu demi satu, seperti syarikat Primanen, Tricolor dan First Investors. Mereka memberi pinjaman kepada orang ramai untuk membeli kereta walaupun tanpa pendapatan tetap atau rekod kredit baik. Dengan kata lain, pinjaman kepada orang yang tidak mampu bayar Yang peliknya harga kereta di Amerika kini sangat tinggi dengan ansuran bulanan purata mencecah 750 dolar Amerika satu jumlah yang besar untuk rakyat biasa Bayangkan lebih daripada 100 juta rakyat Amerika sedang membayar pinjaman kereta iaitu lebih 1 pertiga populasi Ini menjadikannya hutang ketiga terbesar selepas pinjaman perumahan dan pinjaman pelajar lebih membimbangkan, syarikat pemberi pinjaman ini terus memberi pinjaman walaupun kepada orang yang tidak layak. Kemudian mereka menggabungkan pinjaman-pinjaman ini, memotongnya kepada bahagian-bahagian dan menjualnya kepada bank lain sebagai pelaburan selamat. Pinjaman ini mendapat penarafan AAA, iaitu penarafan tertinggi, walhal sebenarnya penuh dengan risiko. Apabila ramai peminjam gagal membayar, gelembung hutang ini boleh meletup bila-bila masa. Masalah bukan sekadar pada pinjaman, tetapi lapisan-lapisan derivatif dan pertaruhan kompleks yang dibina di atasnya. Kalau hanya segelintir orang berhenti membayar, seluruh sistem boleh runtuh. Inilah yang disebut oleh Warren Buffett sebagai senjata pemusnah besar-besaran dalam dunia keuangan. Kerana apabila ekonomi dibina atas hutan rapor, kejatuhannya akan menarik semua sektor lain bersamanya. Dan siapa yang akan terjejas? Bukan bank sahaja, kita juga. Kenapa? Sebab bank-bank itu memegang wang simpanan kita, wang persaraan, dan tabungan. Jika berlaku krisis, undang-undang membenarkan bank menggunakan wang penyimpan untuk menampung kerugian. Inilah yang dipanggil bail-in, bukan bail-out. Maksudnya, bukannya kerajaan yang menyelamatkan bank, tetapi bank mengambil duit pelanggan untuk menyelamatkan diri sendiri. Sekarang, mari kita tanya beberapa soalan penting. Bagaimana 223 dolar Amerika trilion ini boleh meletupkan sistem kewangan Amerika? Kenapa bank memberi pinjaman kepada orang yang tidak mampu bayar? Adakah ini disengajakan? Apa hubungan antara krisis pinjaman kereta sekarang dengan krisis 2008? Adakah Amerika sedang mengulangi sejarahnya sekali lagi? Untuk anda yang baru menonton saluran ini, kami membincangkan segala hal ekonomi global, analisis dan ramalan pasaran keuangan. Jadi, langgan saluran kami dan mari kita terus ke topik. Selepas krisis 2008, kerajaan meneruskan Undang-Undang Dodi Frank Act yang sepatutnya mengelakkan krisis berulang. Namun, seperti biasa, peraturan itu longgar dan disabotaj, memberi peluang kepada bank besar bermain seperti dulu. Contohnya, kejatuhan Silicon Valley Bank pada 2023 yang sepatutnya tertakluk kepada pengawasan ketat tapi tidak berlaku. Dan derivatif yang kononnya akan dikawal masih wujud tanpa had. Kini kita berada di ambang krisis baru yang mungkin lebih buruk daripada 2008. Kerana pertaruhan lebih besar, hutang lebih banyak dan risiko lebih luas. Dan jika krisis berlaku ia akan datang secara tiba-tiba, orang ramai tidak sempat memahami apa yang sedang terjadi. Ini bukan teori konspirasi, ini fakta dan angka sebenar. Petunjuk pasaran menunjukkan sesuatu yang besar sedang mendekat. Yang boleh menjejaskan seluruh dunia, termasuk negara kita. Kerana ekonomi global kini saling berkait. Sejak suku terakhir tahun lepas hingga suku pertama 2025 pendedahan bank-bank Amerika terhadap derivatif meningkat 7%. Dan pada suku kedua bertambah lagi 6.2%, bermakna peningkatan 13% dalam masa kurang 6 bulan. Itu bukan jumlah kecil, kita bercakap tentang trilion dolar. Lebih 15 dolar Amerika trilion masuk ke pasaran dalam bentuk derivatif kewangan. Yakni kontrak pertaruhan atas kadar faedah, mata wang dan minyak. Semuanya di atas kertas. Bayangkan, KDNK keseluruhan Amerika sekitar 26 dolar Amerika trilion. Tetapi pertumbuhan derivatif dalam setengah tahun sahaja sudah mencecah separuh daripadanya. Ini sangat menakutkan, bencana besar sedang terbentuk. Lebih dahsyat, ini belum termasuk sistem perbankan bayangan. Seperti hedge fund, dana pasaran wang, pelaburan ekuiti swasta, dan entiti kewangan lain yang tidak diawasi. Bertrilion dolar berputar di belakang tabir tanpa siapa tahu siapa rugi dan siapa untung. Risiko yang kita hadapi hari ini jauh lebih besar daripada tahun 2007, sebelum krisis global. Tambahan pula, akta Dodi Frank yang sepatutnya melindungi rakyat kini berpaling arah. Bagaimana? Agensi Federal Deposit Insurance Corporation, FDIC, yang kononnya menjamin simpanan rakyat. Kini dibenarkan menggunakan wang bank jika berlaku kejatuhan. Maksudnya, kalau bank runtuh, bukannya kerajaan membayar pampasan. Tetapi FDIC menggunakan wang pelanggan sendiri. Walaupun FDIC kononnya menjamin simpanan. Mereka hanya memiliki 1.3% daripada jumlah wang yang perlu dilindungi. Ertinya, kalau semua orang tarik wang serentak, FDIC hanya mampu bayar 1.3 sen bagi setiap dolar. Dengan kata lain, kalau dua atau tiga bank sederhana muflis, dana FDIC akan habis terus. Ini bukan teori, lihat apa yang berlaku di Lubnan, 2020. Apabila kerajaan mencetak wang tanpa kawalan, bank tidak mampu menampung. Dan dalam sekelip mata akaun rakyat dibekukan. Tiada pengeluaran, tiada ATM, tiada pemindahan, wang ada di skrin, tapi tidak boleh disentuh. Keadaan itu berlarutan selama dua tahun. Akhirnya kerajaan mengambil separuh daripada wang rakyat untuk menampung defisit. Perkara yang sama berlaku di Cyprus, 2013. Dua bank besar, Laiki Bank dan Bank of Cyprus, runtuh. Laiki kehilangan semua deposit, manakala Bank of Cyprus memotong separuh deposit bagi akaun melebihi 100,000 euro. Bayangkan anda bangun pagi dan mendapati simpanan anda tinggal separuh. Pencin, tabungan, semuanya lenyap bukan sebab anda buat salah, tapi sebab orang lain berjudi dan kalah. Dan ini bukan mustahil berlaku kepada kita. Kalau anda fikir Amerika kebal, fikir semudah. Kerana undang-undang di sana membenarkan FDIC menggunakan wang anda untuk menyelamatkan bank. Lebih parah lagi, pegawai dalam FDIC sendiri tahu rakyat tidak faham perkara ini. Mereka tahu deposit boleh ditukar menjadi saham bank untuk menampung kerugian. Akhirnya, penyimpan jujur yang dihukum. Manakala yang berjudi dan menyeleweng bebas. Jadi, apa yang boleh kita lakukan? Langkah pertama, fahami apa yang sedang berlaku di dunia. Krisis global bukan jauh daripada kita. Inflasi bukan sekadar harga naik, ia juga bermakna nilai wang anda jatuh. Dolar yang anda pegang hari ini bernilai lebih rendah daripada semalam. Masih belum terlambat, anda boleh lindungi wang dan kekayaan anda. Ramai kini menukar aset mereka kepada bentuk fizikal seperti emas dan perak. Bukan angka di skrin, tetapi logam sebenar yang boleh anda pegang. Ia ibarat insurans terhadap masa depan. Jika krisis berlaku, sekurang-kurangnya anda tidak akan kehilangan semuanya. Sejarah membuktikan, apabila krisis melanda, golongan elit sudah bersedia lebih awal. Sementara rakyat biasa terkejut dan menanggung kerugian. Jika anda belum ada pelan perlindungan keuangan, anda berisiko kehilangan segalanya. Cari maklumat, bertanya, belajar dan jika anda yakin. Simpankan sebahagian wang anda dalam emas atau perak. Bukan semata-mata pelaburan, ia perlindungan untuk anda dan keluarga. Ingatlah, sistem tidak melindungi anda, sistem melindungi dirinya sendiri. Jadi, anda mesti melindungi diri anda sendiri. Jika ini kali pertama anda menonton saluran ini, kami membincangkan segala topik berkaitan ekonomi global, analisis dan ramalan pasaran. Jangan lupa langgan saluran ini agar anda tidak terlepas berita ekonomi terkini.